Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita pada sesi PDPR untuk hari ini. Jadi untuk aktiviti hari ini kita akan menggunakan buku aktiviti BM jilid 2 muka surat 47. Okay, jom kita sama-sama tengok apa yang kita akan belajar hari ini. Baiklah murid-murid, hari ini kita akan gunakan buku aktiviti muka surat 47. Jadi pertama sekali, mari kita baca dulu arahan. Baca dan fahami, kemudian tulis perkataan berlawan. Okay, perkataan berlawan bermaksud perkataan yang berlawanan maksud. Okay, contoh, kalau perkataan itu baik, lawannya ialah jahat. Okay, kalau perkataan itu tinggi, lawannya rendah. Okey. Kalau perkataan itu jauh, lawannya dekat. Itulah yang kita akan pelajari hari ini. Jadi mari kita sama-sama baca petikan terlebih dahulu. Okey. Kegemaran yang baik. Musa suka akan tumbuhan. Oleh itu, dia menanam tumbuh-tumbuhan yang banyak memberikan manfaat kepada dia dan keluarga. Di hadapan rumahnya ada pelbagai pokok bunga seperti melati dan kemboja. Bau bunga itu sangat harum dan menenangkan jiwa. Pokok-pokok bunga itu ditanam di dalam pasu. Selain itu, Musa menanam pokok yang boleh digunakan dalam masakan. Dia menanam pokok limau purut. Daun limau purut itu boleh digunakan dalam masakan. Pokok itu ditanam di sekeliling pagar rumahnya. Dia telah membonsaikan pokok itu. Musa sangat gembira kerana kawasan rumahnya mempunyai pelbagai jenis pokok yang berfaedah. Okay, baiklah murid-murid, jadi hari ini kalau kita tengok di bawah ni, inilah perkataan berlawan yang perlu kita cari, okay, atau kita perlu jawab. Okay, yang pertama, perkataan berlawan menanam. Apakah maksud lawan bagi menanam? Yang kedua, hadapan. Yang ketiga, harum. Yang keempat, gembira. Okay, jadi mari sama-sama kita tulis jawapan. Yang pertama, menanam. Jadi murid-murid, menanam. Apakah perkataan berlawan bagi menanam? Siapa tahu? Kata dasarnya tanam. Okay, jadi bila kata lawan ialah tanam, maksudnya kalau kita nak cabut tanaman tu kita panggil apa? Gali. Jadi kita tulis menggali. Menggali semula tanaman tu lah. Okay. Seterusnya, hadapan. Hadapan, depan. Jadi kata lawannya ialah belakang. Mudah kan? Okey. Harum, seterusnya harum maksudnya wangi. Jadi harum lawannya ialah busuk. Busuk. Okey. Okey, dan yang terakhir, gembira. Kalau gembira lawannya sedih. Bagus, pandai. Okey murid-murid. Kita telah siapkan kita punya aktiviti hari ini. Aktiviti kita hari ini sangat ringkas dan sangat cepatlah. Jadi sekiranya murid-murid ada apa-apa persoalan, boleh tanya di ruang komen. Dan kalau boleh, bagi tahu cikgu, awak dari mana, nama awak, awak dari mana, sekolah mana. Supaya cikgu dapat kenal awak dan cikgu dapat tahu awak ni, murid cikgu ni dari mana. Okey? Okey, sekiranya tidak ada apa-apa persoalan, cikgu ingin mengucapkan terima kasih kerana sudi menonton. Selamat menyiapkan tugasan. Jangan lupa like, subscribe dan share video ini. Sekian saja. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.